pasti Allah Ta'ala datangkan barakah. Karena Allah dalam Al-Quran disampaikan, Udu'uni astajib lakum. Mintalah kamu akan aku. Apa yang kamu minta aku berikan. Kau kena doa tu. Amin. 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 Mana kan dapat ibu-ibu kau buat proposal. Mama kakak pokok anggota dewan. Tu ibu-ibu hati. Apa boleh ni? Nak kan dapat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan buya-buya kita yang hadir, para guru, para ustaz, para imam, para khatib, para bilal, yang sama-sama awak muliakan dan awak sanjung, nenek mama, tompek batanyo, tompek babarito, yang kita hormati pemerintah setempat, Bapak Wali, Bapak RW, Bapak RT, tokoh adat, tokoh masyarakat, yang kami banggakan ibu-ibu ketua Majelis Taklim beserta seluruh anggota, tentu penasehat dan pembina, yang kami muliakan seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang kami dapat kabar masjid kita lebih kurang 6 bulan sudah tercipta seperti ini, luar biasa. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadiran Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bapak Ibu, rekan pemuda remaja, saya tawarkan bahasa Arab awak, bahasa Inggris awak, atau bahasa kampung awak? Kalau nanti bercampur bahasa, mungkin ada bahasa Jawa, ada bahasa Inggris, bahasa Arab, campur sari aja lah. Okey. Baik Bapak Ibu jemaah yang terhormat, tentu idaman dan orang yang awak cintai adalah baginda Rasul. Kini contoh apa Nabi Muhammad dengan istrinya dalam keluarga dan bermasyarakat? Nanti awak bawa ke diri awak. Ala ko awak mengikut Rasul, ala ko awak mengikut bini Rasul atau alun? Awak cuba. Yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ruhama, kasih sayang. Tak ada kasar-kasarnya dapat ke bini, santun, ke orang sayang. Pokoknya, makanya Siti Khadijah tu hampir puluh umurnya, Nabi Muhammad umur 25. Cuma amak-amak angkat tangan non umur hampir puluh, angkat tangan. Iwak cuba lo mana rancak je Siti Khadijah. Je Siti Khadijah, tak? Lunak lembutnya hati Rasul kabinyi nak do bongi-bongi dah Pak. Maka rumah tangga Rasul itu sakinah, mawaddah, warahmah. Tenang, aman, damai. Ado dimakan, tak ado puasa. Pulang Rasulullah dari musajid ke malaman, diketok pintu. Assalamualaikum. Tak ada jawaban. Sebab Rasulullah kemalaman pulang larui bahasa awaknya. Lejak larui tu tak? Si kau awas so larui tak?
Banyak sahabat bertanya dengan Haji. Jadi Siti Khadijah mundar-mandir. Le tahu mundar-mandir? Kamu ko ke belakang, kamu ko ke belakang. Kalau lo awak kok tiba laki, indak lalu hari lalarui. Maka akhirnya dia menunggu talalo lah Siti Khadijah. Begitu sadang baru talalo, tiba Rasulullah. Dia ketuk pintu. Assalamualaikum. Tak ada jawaban. Ketuk yang kedua. Tak juado. Ketuk yang ketiga. Tak ada jawaban. Akhirnya Rasulullah tidak mau mengganggu isteri janta kajui bini mereka. Hari lalarui. Dia ambil dari Rasulullah sorban. Dia bantangnya ke muka pintu. Lalu Rasulullah di luar rumah. Macam itu Nabi Muhammad. Muhammad Sikoleh ada macam itu. Nak awak santai-santai je bukan ketua ya. Kau ibu ketua kau orang sibuk kau. Luar biasa amal ibadatnya. Mungkin tak banyak tahajud tapi mengurus majlis taklim itu luar biasa. Mudah-mudahan sadu ibu-ibu juga anggota masuk surga. Nah, begitu lunak lembutnya Rasul tidur di luar. Akhirnya Siti Khadijah mau tak ada tak cari tangannya lelaki dah. Jagonya astagfirullah. Laki yang malam tadi musaji. Begitunya buka pintu, tagak Rasulullah. Rasulullah tu minta maaf. Maafkan ambo yang malam tadi kemalaman pulang. Jadi panggil Yayang tu sejak dulu dah tu Pak. Nak kini je dah. Ambo kau tengoklah dalam kabinnya ambo. Bayayang ambo. Nak percaya cubalah. Orang kini kan lain pula. Kabinyi orang bayayang. Kabinyinya kau apa kaunya. Indak di siko, dah di kampung kami. Kalau siko merasa lebih parah dari itu. Yang iyo je nan indak. Jadi lunak lembut. Lunak lembut. Itu Rasulullah. Padahal laki-laki pun lunak lembut. Nak do menyakiti laki dah. Bini dah. Macam itu Rasulullah. Sampai pada satu yang lain, dia ya Siti ya Ummul Mukminin, lai ada lasi ndak, lai ada bare ndak do ya Rasul. Kalau sinan kan ndak boleh do kan. Kurma ko, gandum ko, ndak do ya Rasul. Alhamdulillah puasa wa. Macam itu Rasulullah menjago bini. Ambo kalau nengok wajah ibu-ibu, kok ibu mau nengok Pak? Iya, saya tengok wajahnya lah. Ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki aja. Ya kadang-kadang ibu-ibu kan bangi. Sementara bangi, ketik-ketik bangi, terlambat kaus kaki bangi, terlambat baju kan bangi, terlambat sepatu bangi. Padu siku ndak untuk dibentak-bentak kada apa. Intak itu ndak untuk dibentak-bentak, ndak untuk dikau-kaukan, ndak dengan main tangan. Iya tu ndak bu. Ibu kalau dapat laki dan pemuda pemain tangan sakit hati pun ndak. Caraikan aja bu. Kau adalah hak perempuan menceraikan suami entahlah. Ndak jalan nikah, dah jalan gadang bawah tu sebanyak-banyak laki-laki gilo. Yang kerajo ibu, yang balanjo ibu, yang masak, yang menggosok, mantan anak sekolah, menjapui anak sekolah, laki mengangkang aja. Yang iyo nani ndak? Coba. Jadi bapak dan ibu yang terhormat, Rasulullah itu begitu lunak lembut dengan istri. Tapi Siti Khadijah bagaimana terhadap Rasul? Kalau hebatnya Siti Khadijah ada cincin bang. Kau ya Rasul, jual lah ya, bangunlah kamu saji ya. Adalah apa namanya golang nama nanda siku. Apa nama bu? Golang atau galang? Ya Rasul lah kau bangunlah kau balilah ke semennya, bangunlah madrasahnya, bangunlah musaji ya. Sampai nanti dukunya kau ya Rasul aku ambil lah tu ada dalam teko ketek situ ambil sadonya jual lah boleh ke tombak boleh ke padang untuk berparang macam itu Siti Khadijah. Makanya Rasulullah sayang Siti Khadijah sayang. Kalau Siti Khadijah kini jangan baca lah lepas. Jangan kan minta minjam dah dapat dah Pak dah dapat dah. Bu pinjam bu indak. Abang gantinya indak. Tong buat modal kanang ayam besok dah ganti indak. Hanya kini Muhammad kini minjam je pandainya bu. Bayi nak omor dah, ya tak nak? Kau tengok deh wajah-wajah berhutang dek laki. Nah jadi dalam hidup itu bapak ibu awal awak baik itu berawal dari rumah.
tangga. Kadang awak golak ke orang, pergi kondangan kau golak-golak, senyum-senyum, laki bini. Padahal di situ je golak timur rumah bercokak lah balik. Kini kita mindset, kita ubah pemikiran itu. Mulai di rumah tangga bahagia. Gimana cara rumah tangga itu bisa bahagia? Ada 5 resepnya. Leni yang tak? Pak, 5. Yang mak aku banyak karajo. Pak, jangan bongi-bongi je ke mak aku. Oh, lu nak jago laluknya lah, awak karajo je lah masuk piriang. Lambu ayin tu awak. Iyo tu nak bo. Jam 6 je mereka lah mencari lah, membuat kuih lah tu awak. Jam 7 mantap anak lah sekolah. Jam 11 mereka lah pergi lah ke dapur. Itulah tengok ayam mak dan dia nanti. Alonnya pulang dari sekolah pak. Alah banyak lo karajo menunggunya kau. An jamuran kain nan lalu menjapui lah, nan bambil. Resep pertama bapak dan ibu dalam rumah tangga bahagia. Apa resepnya? Suami istri saling beribadat ke Allah Ta'ala. Laki solat, bini solat. Laki sumayang, bini sumayang. Laki puasa, nan bini puasa. Laki kamu saji, bini kamu saji. Itu resep. Ambo kan orang kampung, ambo apa? Orang kampung merasa apa-apa jamaah mak. Kau orang kampung je nak kau. Iya tu tak? Kadang-kadang ada orang kampung lah gaya kota dulu tu. Nah, gimana Pak Ustaz? Dalam rumah tangga, cuba tengok amak ayah awak dulu, anaknya 5, anaknya 7, anaknya 9. Kerajo kaparak, jauh pula, tak macam kau jalan ancak-ancaknya tu. Ada beko hasil kabun tu, isi parak tu, berpikul, berjujung, jauh kabasu dan bawa. Dia main duit awak ber-5, ber-7, ber-9, beradik kakak. Ya, mak awak dulu rajin beranak. Iya pun tak? Kalau kini tak berdua nak cukui. Hanya nak menggadi betulnya. Tu wak ida ni belakang macam nak gadi pak. Artinya kalau kata lah lewat dia muka tengok ni lali sui je kiranya. Tak siko dah kampung kami. Siko ada macam itu. Jadi bapa dan resep itu. Mak dulu amak wak solat, ayah wak solat. Amak wak baca Quran, ayah ndak ikut tapi beko malam-malam ayah berzikir. Itu resep. Resep. Ingin tenang pikiran lo, mak perasaan, maka mak awak dulu pergi ke parak, bonya bari 2 tekong. Dimasaknya di parak tu, air pembasuhnya ndak ayah ancak macam kini tu. Bau lumpuh, bau kabau aja. Dimasaknya situ, nasi 2 tekong. Abi 2 tekong makan Abi. Kini makan awak masak 2 tekong ber-5 baru nak makan Abi tu. Nyo kenapa nak habis Pak Ustaz? Nyo nak tenang pikiran, tak enak perasaan. Lebih-lebih coba penjabat tu pergi makan di restoran mana? Tinggal sebut aja. Ada telefon, Bapak Ibu, kami nanti rombongan yang ada 3 mobil ya. Sediakan meja kami ya. Jumlah kami sekian orang. Atala ina te meja 6 balik samba Pak. Nani tiak ialah doi jauh dan apa segala macam lah atau macam ikutnya tiak tu datang. Kece inyo lah tiba tu mana lama ngaya mana lama kau ndak tonton lama dia nyo dah padahal lama sadonyo ndak tonton lama kenapa nyo rasa-rasa ada KPK mintai nyo kau lain jelas awak samba ambo santak kau dia agi nyo dema tambu ambo makan isu ulang lagi tu iya, orang kampung macam itu. Tenang awak pikiran awak. Coba, dulu ibu belum pernah tahajud, apa ambo belum pernah tahajud. Coba bawa tahajud. Fatahajud bihi minal lail. Orang yang tahajud tu maqamam mahmuda. Allah akan letakkan pada tempat yang terpuji. Dihina oleh orang, Allah memuliakan. Awak kau bergaya dalam hidup kau Bapak Ibu terhormat. 2 je menurut pandangan Allah. 1 bingkai, yang kedua bangkai. Tak ada lebih dari itu dah. Kalau tak ada isi di dalam tu iman, ibadah, sama dengan bingkai berjalan. Itu artis selebritis tu cantik-cantik. Itu nampaknya awak tengok di dalam TV. Lama tu, lama salonnya menjelang di syuting. Itu lama salon. Tak macam mambo kalau mambo asli kau. Ya babodak indah, bagi cu indah, dah ada dah. Dia tengok artis selebritis, saya mula nengok mereka tu di Jakarta tu. Kakak tampil itu alamu salonnya tu, tukang mengkeriting abuknya membuat segala macam ada lah. Dan ikut apa nama ikut?
Adalah orangnya tengah potong kuku, adalah potong kuku kakinya ada pula. Orang buat bodaknya macam Iko ada pula. Akhirnya kini buat bodak tak macam Iko je dapat. Ada pakai kuas nampaknya kini pak. Kau mak kau pakai bodak tu ada pakai kuas tu. Kalau besok apa-apa yang tukang kuas hilang, tanya ke bini. Jadi bapak dan ibu, cobalah. Oh dulu nak pernah baca Al-Quran, coba mulai baca Al-Quran. Tenang pikiran itu. Dulu terdengar kita larut-larut malam. Ulaika alladzina ishtarau dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Dong awak larut malam siapa mengaji tu. Ibu hati tenang pikiran. Mana? Banyak ibadat. Oh, saya nak tahajud, nak baca Al-Quran, nak joleh dek mata oleh Ustaz. Bakal Ustaz. Datangnya ke masjid, jadilah datang ke masjid. Tak bawa bantal, tak bawa kasur, tak bawa apa namanya kah? Spring bed. Hanya lolok je tu. Tadi yang bawa Jumat tadi banyak orang lolok. Iya. Banyak orang lolok. Padahal di rumah ada pakai kasur, ada pakai bantal, ada pakai spring bed. Anda mau mata lalok dah. Tiba masjid duduk laloknya. Ada kadang-kadang la tagak muazzin tu Allahu Akbar, syahadu la ilaha illallah. Orang lah tagak sadonya hanya lolok je boleh. Terpaksa jaga bang dah pak jaga sembahyang. Tengok orang la tagak sadonya takajui ni akan luar lo yakin sikon dia. Kadang masuklah ke dalam. Ni mah rasa bandrik mungkin dia. Enak, kenapa dia tertidur dalam masjid? Padahal dia tidak berbaring, tak bawa bantal, tak bawa kasur. Pikiran tenang, enak perasaan. Itu yang membawa kebahagiaan itu. Kalau ada orang rancak segala macam, tak semayang, tak ada gunanya. Ada orang rancak, tapi hati nak berasa, tak elok. Ada guna bingkai berjalan. Bingkai berjalan menurut pandangan Allah Ta'ala. Jadi buat tenang awak, aman awak, damai awak. Resep apa Ustaz? Rajin ibadat Allah Ta'ala. Apalagi kau bulan Zulhijjah. Jangan puasa tidak-tidak. Tak dapat 10 hari puasa disunat di bulan Zulhijjah. Dapat hari Arafah sok jadi jualah. Lain jelas tak? Bila hari Arafah tu secara hisab jatuh besok pada hari Senin, hari Selasa awak raya. Pagi raya tu sunat jo puasa. Sunat jo puasa tu ibadah. Cobalah nanti bapak ibu berpuasa, berutun dak mau sombong dak mau, cobalah. Ustaz, ada orang rajin semayangnya Ustaz, rajin ke masjid Ustaz baca Quran, rajinnya puasa tapi sombong menjadi Ustaz. Ada tak macam itu? Ada fa'alama fujuraha wa taqwaha. Ada dalam diri manusia itu yang memerongrong. Ada berbuat baik, ada berbuat jahat. Kadang-kadang itulah tak sadari pergi kondangan, turun dari Honda, turun dari Yoto, pakai cincin setengah me, berjalan 60 meter kata sampai pesta. Kalau orang sombong tak macam ikut tangannya dah melontik-lontik. Lah siap makan duduk di kursi macam ni kawasan yang ngobat pisang, entah-entah cucuk lubang hidung tu. Ia nampak dia orang. Lai ada orang macam tu di sikon tak? Lai banyak. Apa yang disombongkan? Awak punya 2 me, orang punya ampe. Awak punya ampe, mereka punya 10. Awak punya 10-nya punya 40. Apa yang disombongkan? Bukankah iblis dihalau dari sorga? Aba wastakbaro. Sombong dan takab. Awak laki-laki kau gagah sampai mana? Awak laki-laki kau gagah. Awak laki-laki kau gagah, ganteng perkasa. Selagi badan sehat, anggota tubuh masih cukup. Cubalah tua awak besok tinggal gigi 2. Siko cie dia siko cie. Main jo cucu ngango kata cucu, mak ngiri dah ngani kau ni. Coba, amak-amak, oh cantik, iya, beautiful, benar dulu waktu gadis. Pinggul masih nomor 20 ampek. Kinilah nomor 40. Tu apa yang disombongkan? Bini ambo macam itu godang pinggangnya. Kalau ndak amak ayah percaya, cobalah jalan ke Pekanbaru tu, mau buya tu, mau ustaz tu ya. Ke Pekanbaru, buat meter tan rumah iyo 40 ya. Ang rasa ndak 40 tu, 80 ampek mungkin.
Masalahnya Bapak dan Ibu, kalau orang sombong, berarti ibadah tidak masuk dalam. Puasa tak masuk, zikir tak masuk, yasinan tak masuk dan sebagainya. Kenapa? Kena sombong. Makanya Bapak dan Ibu yang membuat wak hancur dalam hidup ni, Bapak Ibu, pemuda remaja, yang membuat wak hancur ni apa Ustaz? Sombong, angku, congkak, iriati, dengki, fitnah, adu domba, ndak maju-maju. Buat masjid ni ada jurang iriati, ada yang menghujat-hujat. Isulah ditanam pengurus, ada jurang indak sanang. Maka awak dalam masyarakat kau kemana bedo kau Pak, kemana bedo mu? Codi awak adu domba di orang, kayu awak curiga orang, ancak awak cemburu orang, buru awak caci di orang, miskin awak jual di orang. Tu balik Ustaz, mati awak sanang orang. Jangan disangka jadi ustaz. Jadi ustaz kau nak gampang dah payah. Kadang ingin kami makan sate angin di tepi jalan tak boleh ada orang. Tu tengok. Ustaz tu makan sate tepi jalan tak malu dia. Inyo tiap sore makan sate situ awak tak boleh adanya dah. Boleh apa-apa kau macam mana ada weko istilahnya, ada imam, ada khatib duduk di kedai main menengok orang main domino. Ndak ikutnya dah menengok aja nya. Anda jual dah tu tengok imam tu duduk kedai ya. Padanya tiap malam kerajanya amak laki amak lain ada main itu mak. Bu, laki ibu lain ada pernah main itu. Ada cara melarang laki macam itu tu, ada cara kalau ingin melarang. Baca caranya ikutlah ibu. Ya, hanya duduk situ, awak duduk situ. Bakoncoh awak je nya. Tapi kadang-kadang ikutlah hebatnya. Yang tu daripada cokak-cokak di rumah, mula langsung duduk di kedai, masa-masa pikirannya. Makanya orang tu codiak dah. Orang main domino kan dulu ambo sampaikan, orang main domino tu codiak Pak. Putih maripatnya. Cubalah batunya sama. Makasih air zam-zam. Alhamdulillah. Ya cobalah, warnanya sama, batu sama, besarnya sama. Dikocok tu dah. Diambil 7, ambil 7. Kan orang Mosambik dulu sosialnya tinggi. Tak mau dah korupsi, tak mau. Balabur surang tak mau. Tu hebatnya apa-apa main domino kau. Bala biar dia balapan ni kau dapat 6-nya. Bahasa rakyat situ dah. Pilihlah. Biarlah. Ndak inyo memilih tu dah. Kau tak mau dah. Macam tu orang hebatnya main domino kau. Putih lah maripatnya dah. Setelah buka dia, di tangan sia 2 balak 5, balak 6. Tentu dia mak. Di kampung ambo, siko kan macam itu je kan. Silakan, tak jadi soal sepanjang itu tidak membawa permainan yang bawa dosa, judi bersawaknya. Silakanlah buat santai. Tapi Bapak dan Ibu yang terhormat, membuat awak tu tenang, aman, damai dalam hidup tu, itulah awak cari. Banyak ibadat. Banyak ibadat. Kau ladang ibadah kau, musajid tabangkalai kau ladang ibadah. Di siko ada bawang, ada lado, ada kunyi, ada jus apa, ada mentimun, ada apa lagi Pak? Tu ada lobak, ada macam-macam lah, tanamlah siko. Apa yang amak tanam itu yang akan dituai. Indak pernah bertanam, jangan mimpi manuai. Iya tu nak? Jadi Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, yang membuat awak tenang itu satu, suami ibadat, bini ibadat. Laki kamu saji, bini kamu saji. Tapi kalau ada bini so kamu saji laki ndak, atau kala talakuang amat tu kainyo. Bu, lain mau nak? Ada Pak RW wak siko ada? Pak RW ada? Pak RW wak ada siko ndak ada dah? Kelingkungan musaji awak ko kini ko barakah kini ko. Ada 100, 200. Barang hampir 100. Okey, kata tokoh masyarakat awak lebih kurang hampir 100. 400 kakak dikelilingi masjid kita ini. Dianggap 10 kakak damam. Damamnya bu, damam. Dia elok badannya dah. Angin dingin. Kalau orang kini katanya COVID. Padahal angin dingin sejak dulu. Angin dingin tu leh. Iya tu nak. Nak do selero sajak dulu, nak pas selero makanlah mak makanlah tak adanya rasanya dah. Lulu jual kau ya ni. Sajak dulu ni nak rasa tu nak ada ya dah. Makan duyan tu duyan selamat tak. Ni mana rasanya kon. Sajak dulu le iya tu nak. Kalau kini siapa nak masuk ke rumah sakit stempel COVID. Masuknya COVID. Maka tiap hari
Bertambah-tambah COVID itu. Dia bahasa tempel. Cubalah kalau nak mak yang percaya-percaya. Cubalah data-data yang ada. Tiap hari bertambah, tiap hari bertambah, tiap hari bertambah. Padahal orang sakit biasa, nak sosak ongok. Keluarnya kau COVID je. Dia tentu dah masuk kau sosak ongok. Ibu ketua dia tahu sosak ongok tu nak. Berbunyi. Lepas dia mak, cuba buat mak. Jadi cuba lu kau nak berhenti lah nyawa bawa kau sakit. Wow. COVID. Jadi bapak dan ibu yang terhormat, pertama resepnya ibadat. 410 demam, 10 kakak mungkin nyampai keluar kota, ndak di kampung kodanya. 10 kakak lain mungkinnya jauh di parak jauhnya lah lo. 20 kakak datang bulan, berarti tinggal 300 sampai 10 kakak. Yang sampai 10 kakak lah istilahnya mungkin beranak ketek. Tinggal 300 kakak. 300 kakak, Allahu Akbar. Begitu dengar azan maghrib, cik serumah, surang sarumah, 300 isinya. Iya tanda? Bukan hanya masjid di sini, musola di sini, di mana-mana. Masjid di sana, kampung sana, desa sana, kecamatan itu, kabupaten itu. Coba, sekelilingnya ada 200, ada 300. Tapi kalau ragu Pak Ketua, barasa bananya kakak orang kampung awak kau. Jan kini lo di data le, rayo kurban besoknya lah data. Ndak awak datang ni nyong mencucuk ke awak tu. Bahkan kami dapat 2 kupon dalam rumah tu kami tu sampai kupon tu dan si anu tu lebih laki lo, dan si anu tu lebih laki lo, dan seorang tu lebih anak yang kau bahkan dapat kuponnya. Tu di kampung kami tu. Siko kan parah dari itu lah kan. Yang iyo juga nani ndak. Nah, tu. Coba satu orang satu rumah. Subuh, as-salatu khairum minan naum. Ustaz, saya kalau dengar orang azan di daerah Timur Tengah sana, Ustaz, tidak semuanya pakai naum, tidak dipanjangkan, Ustaz. As-salatu khairum minan naum. Kalau ke awak kok dipanjang naum. Ada kadang-kadang orang bilang kalau di Timur Tengah itu Makkah Madinah, orangnya tidak lalok lah jago, jadi tidak dipanjangkan don. Kalau ke awak sih kok dia dipanjangnya orang lalok je lain. Itu jawaban orang India. Tanyalah ke ibu-ibu kau, ke ustaz-ustaz ambo kau. Kau kan Al-Quran kau ada kaidah. Salah satu kaidah namanya ilmu tajwid. Kalau as-salatu khairum minan naum, boleh dipendekkan, boleh dipanjangkan. Kaidah guru-guru awak maja dulu itu namanya madlen. Madlen itu boleh dipanjangkan, boleh dipendekkan. Maka kalau ada dewan hakim itu ada salahkan yang peserta, berarti dewan hakim kau diganti jadi peserta, dan peserta jadi dewan hakim. Lain jelas sudah tak? Aduh amak nantakan tu. Lolok lah mak, lolok lah. Jadi itu ibadah yang membuat awak tenang, aman, damai itu ibadah. Dari mana? Minat dunia ilal akhirah. Sampai hari akhir besok ibadat itulah yang akan menjadi menolong awak. Kau musaji awak kau alun ada balantai granit atau keramik macam orang dulu, macam orang yang ala yang lama-lama, atau musaji orang yang rancak-rancak. Coba buat ibu buat jelis taklim ibu ketua. 1 meter 1 orang, 1 meter 1 orang. Dikasih dia beban atau utang selama 6 bulan berutang kepada Allah Ta'ala. 1 meter. Kan rancak 1 meter kan? Berapa meter kau besok? Ustaz, kalau 1 meter Ustaz, berarti tanggung Ustaz. Ambil lah 2 meter. Rancak lah. Berarti kalau 1 meter besok, gali kuburan awak 1 meter. Sekali 1 meter dia yati. Atau jamu je mayat macam itu. Kalau 2 meter, atau dalam awak. Sajuk dalam tu. Itulah untuk awak beramal ibadat. Dulu nak pernah pergi ke masjid. Mulailah ke masjid. Tenang, aman. Karena masjid adalah tempat yang paling dimuliakan Allah. Adalah tempat yang paling dipilih oleh Allah di muka bumi. Masjid inilah.
Tidak ada yang tempat yang paling mulia di bumi ini melainkan masjid. Kini pemerintah awak tutui musaji. Tiba pula wakil presiden tutui musaji. Masya Allah. Wala. Hidayah Allah dalam masjid, maghfirah Allah dalam masjid. Penyakit yang ada bermula dari masjid dihalau oleh Allah. Cobalah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Dulu pada zaman-zaman sahabat banyak ada sakit sopak, banyak sakit taun. Tahu tak sakit taun? Dalam fikih ada tu namanya sakit taun. Kalau kini kusta namanya kusta. Karena siko makannya ada potong pun siko makannya. Dulu Madinah itu namanya Yathrib. Penyakit tiap tahun penyakit taun itu datang, penyakit musibah. Terlambat baru mati, terlambat baru mati. Mati itu kalau bahasa orang kampung kami jiun. Lai tahu jiun tak? Is dead. Apa kata sahabat ya Rasul? Tolong doakan ya Rasul. Semoga kampung kita ni tidak ada lagi penyakit datang kayak begini ya Rasul. Dan tukar namanya ya Rasul. Diganti oleh Rasulullah namanya dengan Taib. Mohon maaf, Yasrib. Dari Yasrib ditukar dengan Taibah. Makanya bapak dan ibu banyak do hotel-hotel Taibah. Di Makkah, di Madinah itu. Sudah tu ditukar dengan Madinah. Hilang penyakit dari musajid berdoa. Jadi bapak dan ibu kalau berdoa macam itu, tunggang langgang penyakit. Dulu tanyalah sama buya-buya awak itu. Ada namanya rati jalan dulu. Roti jalan. Kalau ada musibah di kampung dan angin lah badan anak-anak awak penyakit banyak nanti mulailah orang kampung awak buya-buya hongku rati jalan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berjalan sekeliling kampung. InsyaAllah setelah itu aman, damai. Iya tu nak? Kini orang berarti kalau ada orang meninggal aja. Kalau tidak ada orang meninggal, ada berarti lah. Tidak seperti itu. Makanya di pintu surga tertulis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. La ilaha illallah itu belum ada alam bapak dan ibu. Itu kalimat tauhid sudah tertulis di pintu surga. Akhirnya tidak dibaca ada orang itu dah. Makanya kalau ada orang tahlil, yasinan atau ada solawatan, disorak-sorak di zaman kini ada orang kebanyakan. Mengadu. Iya tu nak? Dulu, soalnya ibu majlis taklim sampai hari ini tidak mau kalah. Dulu terkenal dengan solawat badar. Salatullah, salamullah, ala ta'a rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Dulu sebelum ada itu, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai anak mau diayun dulu, mau ditidurkan kasih nama solawat ama-ama awak ikut dulu. Nak do mengogang-ogang anak dalam buayan itu nak do. Kalau kini nak apa nak ngogang-ngogang, nya ndak solawat anak diandukan do. Babuan apa nama Android tu amak lah ponek tengah ada mak ya dia buatnya dekat telinga adiknya dekat kakaknya Allah macam-macam ikut dalam buayan tu ni. Ala dua lagunya hilang macam tu lalu. Itulah nak kini. Tak kena dengan selawatnya itu nanti jangannya dulu. Kalau kini datang para ulama, datang para ustaz, datang para penjabat pemerintah disambut pula dengan selawat, berdiri qiyam, berdiri semuanya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Tak ada obat yang paling dahsyat melainkan solawat kepada Rasul. Iya tu nak? Mak ayah awak inyi, awak datuk awak dulu, guru awak dulu. Awak digigit sampasan kau, silipan kau, kalau tak apa tu jawab. Mana sakit tu nak? Mana sakit dah? Di kalungnya muncung juga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehat. Iya tu nak? Kini kalau COVID dulu, bak kata Dr. Louis, segala ubek nanti lagi ya.
Tengok pensan baba bacokak ubek tu dalam. Suntiknya kan payah kan sikap kan akhirnya mengogang ya lah. Allahu a'lam bisawab nak tahu tayo tenda. Yang lain penyakit tetap ada. Ya tu nak. Kullu da'in dawaun. Tiap penyakit ada ubek. Ubek yang paling dahsyat solawat. Mohon maaf Bapak dan Ibu, kalau di pesantren kita hari Kamis, ba'da maghrib yasinan, ba'da isya solawatan, sampai jam 10 malam kadang-kadang Pak anak-anak solawat. Diiringi dengan hadroh. Itu alhamdulillah sehat, belajar jo tarawih siang malam, tatap muka. Kalau ada nak sakit diubek, kalau ada meninggal dikuburkan. Ya alhamdulillah nak ada nak meninggal tu. Ya mungkin doa orang tua, doa masyarakat, doa anak-anak. Karena doa juga emak dan ayah dulu. Makanya doa tu bukannya sekedar dipanjatkan minta sama Allah. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah umbun-umbunnya ibadah. Maka kalau orang sering banyak berdoa secara pribadi, berdoa secara bersama, di rumah tangga, pasti Allah Ta'ala datangkan barakah. Karena Allah dalam Al-Quran disampaikan, Udu'uni astajib lakum. Mintalah kamu akan aku. Apa yang kamu minta aku berikan. Aku kena doa. Amin. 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 Mana kan dapat ibu-ibu kau buat proposal mama kakak pokok anggota dewan tu ibu-ibu hati apa boleh ni anak kan dapat dah. Jadi bapak dan ibu doa juga ibadah. Jadi membuat awak tenang, aman, damai ibadah. Kalau sempat ambo diangkat jadi presiden bapak ibu, 3 hari Indonesia berubah dia. 3 hari tak perlu 3 bulan tak. 100 hari 3 hari. Hari pertama gotong royong dari Sabang sampai Merauke. Hari yang kedua buka semuanya. Pokoknya buka pelabuhan kau, orang menggali kau, orang kadai kau, sekolah buka sadonya. Hari yang ketiga doa syukuran. Doa tolak bala. Tak je selesai dah. Bunuhlah leh. Jangan takut. Ya inyonya ngecek je kawan. Jangan takut nak, jangan khawatir nak. Tak perlu dirisaukan. Hanya inyonya ambil awak. Kan bong orang ni baca tu jadinya doa. Balik tu awak je lah leh. Awak sila leh. Atau dia gilanya seketek. Yang kedua ingin tenang. Sampai jam 5 kau pun dapat ada apa? Le sanggup bu sampai jam 5? Ibu sanggup? Bapak sanggup? Saya tak sanggup. Yang kedua, ingin tenang, ingin aman, ingin damai di maju awak siajalah awak. Apa resepnya Ustaz? Birrul walidain. Mak juaya jangan dilupakan. Hormati mak awak, ayah awak. Oh, awak kini berhasil, orang cantik, orang gagah kau. Bukan karena kita hasil perjuangan amak dan ayah. Lisui amak awak, lakajui amak awak, dia menggadangkan awak. Iya tu nak? Baru terasanya enaknya panggil amak, panggil ayah. Bila Ustaz? Bila amak ayah ndak ada lah. Boleh malam hari kau umpamanya besok kau hari kau puasa terakhir. Malam nanti takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Besok lebaran, orang pulang dari masjid di tanah lapang salam rumah mak dan ayahnya. Awak nak doa mak ayah, kamu awak ke salam. Kamu akan ditengok. Pergi ke rumahnya, lah tergantung jam tangganya di rumah tu. Pintu lah tertutup sadualahnya. Coba. Hilang kenikmatan punya orang tua. Atas itulah terasanya lama membawa mak, membawa ayah tu. Cobalah. Oh, di sana ambo dirantau. Oh, penjabat ko. Oh, nama pengusaha ko. Baliklah ke kampung. Duduk ke amak. Buyung je panggilan awak di amak. Iya tu nak? Jangan kasar-kasar ke amak tak boleh. Maka Al-Quran Allah sampaikan. Wala taqul lahuma uf. Jangan kamu berkata, cis kamu orang tua tak boleh. Qaulan karima. Hendaklah perkataan lunak lembut. Hendak pun awak tanya amak dah. Hendak pun amak dah awak bagi beritunya tahu je dia awak. Cubalah. Kau contoh amak ayah, kau contoh. Kalau ada awak terbaring.
Terbaring awak di rumah sakit kau di rumah kau ditengok awak dek kawan awak. Lebih lo kakak sakit kau lebih lo kau awak angin sakit kau kecek kawan. Inyo mama cik kaki awak mama muruk-uruk mama macam-macam macam itu dosisnya 25% semangat timbul. Kalau beko keluarga awak, entah kakak awak, saudara awak, tak adik awak, bila ni lain sakit kau, bila abang saudara nanda abang macam kau, kau nak ngecek ke kami dah. Anyo ngakok macam itu tu, 50% semangat timbul. Kalau amak awak datang amak, bila orang sakit lah, nak ngecek-ngecek semua, tak tahu mau nak jangan ngecek, jangan kau angin paluang wah tahu dah ni. Dipacik dia amak, itu 80% dosisnya semangat akan sehat. Kalau dah mau tu alunya datang amak, alunya datang ayah le, ibu jati. Bila datang amak juaya, di kakoknya awak seketik, entah di siko, tak tangan awak, tak kaki awak, itu sentuhannya luar biasa. Pada tangan amak awak tu lah kosek-kosek restoran tiang kayu. Tapi kok enak Ustaz, karena keluar dari tangan mak itu, dari bunda yang mulia, yang diredokan Allah, keluar kasih sayang dan perhatian. Iya tu nak. Makanya dulu kami makan kerupuk mak. Agi kerupuk mak ada adolah dah agi kami ko Apa lo kami kerja. Lah bila kerupuk dengan kami makan tu, mak agi kerupuk mak ndak adolai. Hanya mak temunya aja. Tu kan ada mak punya di keluar dalam muncul tu dah agi kami tu. Losap dah. Tu kami dulu. Amor rasa ayah mo ko dapat jodohnya ya. Amak-amak le dapat ibu majlis taklim le dapat ka. Pada ayah liruhnya aja dah gigi tak bergosok amak waktu dah. Tapi nan dulu-dulu lo mak juga. Macam itu sayang amak. Ambil contoh lo bapa ibu saya yang telah berangkat ke Mekah, haji kah, umrah kah. Di situ ada Safa, itu Bukit Marwah. Itu dulu Siti Ajar atau kalau awak pergi ke Mekah ke Madinah atau ke Makkah haji ko umrah ko pasti menjalankan rukun itu. Sa'i antara Safa dan Marwah. Bolak-balik, bolak-balik. Itulah ku oleh Siti Hajar dulu. Itulah kasih sayang amak ke awak. Sebelum dapatnya ndak berhenti dah. Sebelum dapat ndak berhenti. Dulu ada buayan nama saya kalian tahu buayan. Ada tali digantung tu buat pakai apa namanya buayan tu. Ada kadang-kadang ada buayan kain sarung jadian. Kain panjang berjadian. Kalau dulu kami, kalau daerah kampung kami tu di Anduan namanya tu. Lalok lana dalam buayan. Buayan laju picangkan mata. Lalok. Dalam buayan nak jangan bawa laku. Sekolah ada dulu macam itu. Macam itu dulu. Artinya apa Ustaz? Nak lah kadang sampailah tinggal amak. Tapi tengok amak balik enak. Ya cari duit so ya nak. Tapi tengok amak balik ya nak. Begitu filosofis yang tajam. Maka saya jauh-jauh bawa pai. Kehidupan amak juga awak duduk. Akhirnya nak takkan nang amak ni. Coba. Ladang ditinggalnya, parak ditinggalnya, kabun kau ditinggalnya, toko kau ditinggalnya, kadai kau ditinggalnya untuk awak. Awak macam cokak bagi adik. Untuk amak dah ingat. Leh ada macam itu tak? Leh banyak. Makanya tak tonangi duit awak dah. Coba bagian adik kau, bagian abang kau, bagian amak yang lama meninggal, kirimkan. Tak satu sak semen, tak 30 batu bata, tak pasir. Kami pemuda-pemuda kan nak ada bapiti dah Ustaz. Baca caranya. Pemuda, okey, kami tahu. Karena ekonominya tak ada, kehidupan tak ada. Aku toroyong dengan tenaga. Tenaga tu niatkan pahala untuk amak juayah awak. Masya Allah, luar biasa. Ustaz, amak amboi, duit lah Ustaz. Bersujud di hadapan amak. Birrul walidan. Bukankah Rasulullah menyampaikan redallahu wa redal walidan. Keredoan Allah tak dari kasih sayang amak juaya. Cobalah bapak dan ibu yang terhormat. Yang ketiga, ingin tenang, ingin aman, ingin damai dimanapun siapapun awak akur dalam hidup. Tegur sapo, elok baelok. Awak kadang-kadang kau kan itulah bapak dan ibu semayang rajin. Kamu saji rajin, puasa rajin, tapi tidak boleh elok je orang tak. Kadang-kadang kadang-kadang talu ayam. Talu ayam 1,500 je. Tidak boleh elok lah 3 tahun. Iya tu tak? Laya ada macam itu tu. Laya ada macam itu.
Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Allah ciptakan awak laki perempuan bersuku berbangsa. Untuk apa? Li ta'aruf, untuk saling kenal mengenal. Biarlah awak buruk asalnya disapu di orang. Biarlah musikin tapi dia hormati di orang. Apa guna awak rancak, apa guna awak cadik tapi dicemooh di orang. Lain dah. Kau nak puasa ada, kamu saji ada, semayang ada, infak ada, tapi nak boleh elok je orang. Kadang-kadang jemuran kain. Awak nak punya jemuran ni nyolah menjemur kain di situ. Banyak lo ti hari lo nyono keceng kenyo awak lo nyola mengi kawak amang kau kan dan bisa resikonya anak-anak merusaknya macam-macam lah katanya ndak bele elo atu la tabedo jawab di kampung wa tabedo jawab tu lah buat rumah awak ndak jual elok dia ndak baru rumah awak salah jo dia balaki awak salah jo ndak balaki salah jo babinyi awak salah jo ndak babinyi salah jo kawan bedo jo di kampung kau Balanjo awak salah je. Tak pernah balanjo salah je. Beriang je laki bini tak je elok. Cari kutu di muka rumah je laki bini tak je elok. Ingin lo cari kutu laki tu imbau lah laki kang. Kene ya. Hati dia. Ya. Kan itu masalahnya kecil tapi akibatnya besar. Boleh bapak dan ibu yang terhormat. Gara-gara sajongkar rajok tanah. Tak belo-elok. Gara-gara talu ayam. Si tak ayam mambo dah mambo sementara kata. Malu ayam kau ayam deno nak awak je punya ayam macam itu dia punya ayam je. Tak ambo bertanya elok tadi. Nak tahu dan sakit dalam bertanya macam itu. Pelihara orang ayam awak kau. Dan paling pelihara ayam dan kau kecil-kecil ayam memang kenyang. Nak elok macam itu. Tak salah dia. Gara-gara talu ayam dah 3 tahun dah elok. Tu orang kampung kami tu. Si kau kan ada je macam itu kan. Nah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sadarlah awak, insaflah awak. Pasti ada kadang-kadang awak salah kat orang lain. Iya tu nak? Jangan menganggap awak jangan elok, awak jangan rancak. Kau amak-amak kau jangan diremehkan orang lain. Coba buat macam ketua awak dihormati. Kau amak-amak kau cadik sadualanya. Tak ada nan bodoh dah. Ada yang ahli jahit menjahit. Ada amak-amak kau ahli merangkai bunga. Le jo tali orang yang awak ambil jo tali. Ada lah bunga tali macam mana begitu. Dia ada lelaki belanja 300 150 balik ke bunga tali. Tengok batang tali sambahnya le. Ada yang ahli merangkai bunga. Ada amak-amak ni yang ahli bikin kue. Ada yang ahli makan kue. Biarlah nak apa-apa. Ada kami dulu di kampung ketik-ketik macam-macam itu. Hei, jangan makan je. Jadi buat dah mak kue tu makan je. Nak makan je bungi mak tu. Yang adik kan yang je yang dia lagi baru dia makan je. Akhirnya. Lah masak sadualahnya, baru dia lagi dia mak tu. Kau makanlah nak makanlah. Tadi mak bangi tadi lu selesai. Makanlah. Namanya makan dah ibu hatinya dah. Ibu hatinya. Baku ibu hatinya lah kerana perasaannya. Lah 3 hari sampai hari kue kau anda ada makan ada lagi ayam. Makanlah kau anak dah nak mau makan ayam lain. Dia lagi ayam. Ayam pun tak lama makannya le dah. Lah kerana perasaannya. Leh dah. Makanya jangan disakiti hati orang. Biarlah orang menghasut awak asajan awak menghasut. Biarlah orang mengunjung awak asajan awak mengunjung. Biarlah anjing menggigit awak asajan awak menggigit. Marasai jangan mau. Iko nak ketek dah yang lebih lopi. Ayo awak semayang, awak puasa, awak kemusaji, pindah belo-elo. Aku nonya dah. Kata Rasul, la yadkhulu jannah qati'ur rahim. Hendak ke masuk surga orang memutuskan silaturahim. Biarlah buruk, pilih di sapo dia orang. Aku nak orang cak cibie dia orang. Amak lai tahu cibie mencibie gua, amak lai tahu nak. Namanya tu. Cibie je nya. Nama cibie tu biasanya baru. Iya tu nak? Amak lai tahu baru. Lai pernah nengok baru. Lai pernah jadi baru.
Mak ayah walaupun baru tu macam itu, mak ditengok je dia orang. Kalau di Bukit Tinggi di kebun binatang, kalau di Pekanbaru ada pasang kulim kebun binatang je. Kadang-kadang orang puas air raya macam itu dah. Tu banyak orang masuk kebun binatang. Bayi masuk 5,000 dewasa, 3,000 anak-anak. Pertama masuk tu baru nampak sekali dulu. Cuba tengok ya baru nampak. Begitu nampaknya lah, so cibirnya awak. Bagilah kuih dia cibir je dia, dia kacang kun cibir je dia, lagi kerupuk. Apa dengan amak dia cibir amak dah. Tu amak cak amak dia baru. Tu makanya ziarah ke tempat amak ayah awak. Ziarah ke tempat dun sanak awak. Oh, dun sanak punya pisang. Pulangnya bekon dak satandan asa sikit dia gi jo awak dia. Ya tu nak. Orang yang banyak silaturahim murah rezekinya. Oh, besok saya jalan-jalan di daerah Baso tu basuang bojo udang, bojo kepakai tua aku. Ambo sedang makan jam 2 wali tu. Makan ambo meja 9. Udah aku tahunya, Ustaz Kariman dia. Iya. Tapi nya carilah meja lain, meja 5, makan pula nya. Selesainya makannya pulang keluar aja pintu itu lah. Langsung ke kasir, berada 3,000. Yang nasi bisusnya masuk. Meja 9, iya. Siapa tu Ustaz kami mah. Ada bayar lo dan tu ambo nya kan lo 3,000. Kan dah besok kimo dah. Pia mama jual lontong, maraton mau besok ambo siko. Bisi mak Ustaz Kariman dah. Iya. Alah saya selesai makan lontong. Barang mak 7,000 nya amak ambil aja bitiran asal pilih namanya dah. Umpama. Jadi kalau aku ruak jorang, jangan jangan meminta dia gianya. Iya tu nak. Kalau wa elok jorang, tapi kalau nak belok jorang, jangan meminjam tak dapat tu. Etek pinjam cangkul tempatang ni eteknya, nak elok lelah patah. Ini tak sangkut, dia dah puas macam ikonnya. Dia tak jungkir je, dia dah. Ada kecilnya patah. Dia apa tu? Dia patang berpinjam, anak dua basuh tu. Jadi ama ayat saketek tu bunyinya mak. Tapi silaturahim, nilai amal ibadat awak ju awak tu 70%. Nilai awak beribadat kalau tak 30%. Maka kok taat banawa ibadat, kamu siapa namanya kau kamaka tiap tahun, umrah tiap bulan, kamu saji 5 waktu tak pernah lumpang, pindah belok-elok jorang. Nilainya bagaikan talu ayam dia bui. Lah masak awak buka kusung je di dalam. Lain jelas tu nak. Makanya biarlah orang menghasut awak, jangan cerita orang. Kalau ada ceritanya tak sakit, hati biarlah. Makin banyak orang mencerita awak, makin banyak ibadat dapat, makin dosa awak pindah ke orang itu. Besok daripada masyar, mana dosa dan dulu ya dosa. Akhirnya lah pindah ke orang itu. Itu pahala namanya kau lima dulu kau ya. Nak tak fikirkan kiranya orang yang menghasut, mencerita, memfitnah awak dulu itulah. Lain jelas tu nak. Korban besok sianu korban, atau dia cerita tu sianu tu. Tak sangka dia. Piti banyak dapat. Apa bu? Itu sianu tu. Lain ada di kampung yang gaya macam itu tu nak. Adanya kan. Nya nak bunyi tapi tembaknya pup mencikong. Jangan tu hati kau ditembaknya. Nah, biarlah. Mungkin dia tak tahu kehidupan awak, gayanya gaya orang kaya awak. Padahal awak utang awak banyak. Iya tu nak. Kau dah tengok kau wajah-wajah berhutang. Yang iyo je nak nindak. Biarlah, nak apa dah. Tapi yang berkorban aja, mengecek-ngecek lah, jangan berkhutbah lah keliling kampung. Kadang-kadang ada orang apa nya sekali tu ikut khutbah apa kurban yang hanya mesti ngecek dia tak sangka di sana tu nak ikut dia. Hamba walaupun nak macam itu tu dan ikut dan kurban. Tahu sah. Atau kadang yang ikut kurban banyak ngecek menyasar dan ikut masjid tu. Bagus tuan, sekilo sangat kelimiu rapetnya. Masjid orang awak tu sampai kilo daging hancaknya menyasar ni. Muncungnya kau bakal ditengoknya saran ya. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahud. Korban awak itu bukan rambutnya, bukan dagingnya, bukan tulangnya. Yang diterima Allah nanti apa? Ikhlas lillahi ta'ala.
Makanya Bapak dan Ibu, Qabil tidak ikhlas, Habil ikhlas, diterima korbannya si Habil. Nabi Ibrahim ikhlas, Siti Hajar ikhlas, Nabi Ismail ikhlas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Picing mata oleh Nabi Ibrahim, langsung digesekkan pisau tajam di keleher Nabi Ismail. Allahu Akbar walillahil hamd. Menyolang mata Nabi Ibrahim. Tengok anak kola putri lianya. Kira diganti secepatnya oleh Allah Ta'ala dengan kibas. Yang dikorbankan oleh si Habil. Jadi ama ayah, jangankan di akhirat, di dunia kau ajalah diganti oleh Allah Ta'ala. Siapa yang berbuat baik. Tak korban aja dah siapa yang berbuat baik. Pertama sekali kalau ia berbuat baik, ganti oleh Allah ketenangan jiwa, ketenangan batin, ketenangan pikiran. Iya atau tak? Apa lebih semua? Mungkinlah doa berbuah banyak, mungkin itu nama buah kau nak laku dan utang. Kalau dia bayar dia orang macam-macam Allah Taala pak. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Yang keempat, ingin tenang, ingin aman, ingin damai, ingin bahagia. Apa Ustaz? Berbagi nikmat, berbagi rahman. Dapat rezeki makanlah laki bini, makanlah juga anak-anak. Kau kadang-kadang laki, kau awak kami laki-laki, kau kurang perasaan kadang-kadang. Bini saja jam 10 tu lah masak-masak di dapur, nak do istirahat. Jam 1 paruh letak ditahan juga bini. Menunggu laki supaya makan sama-sama. Bang, ya kita makan bang. Sambalnya udah bang, ikan bakarnya udah bang, sempodehnya ala bang. Anan ulam ko ala bang. Kecek laki ni baru pulang. Makanlah kau. Dalam makan tadi dekadanya. Onde mah. Mau sok hati ibu dia ya tu nak. Kalau keluarlah bahasa bini awak di kala itu pak. Kalau keluarlah tu ada mau putih pun telingawan dongannya. Kau tentu macam kau tidak masak ranjang ngerat yang dak ni ha. Pia mak kau ndak di keluarnya baso ditahan jo. Besok masak jo ditahan jo. Maka bini kadang-kadang kuri seminggu gapuk seminggu. Dek perangai awak. Iyo tu nak bo. Apa salah kalau nak ke makan do jan. Kau nak kadang-kadang kerja bini buruk. Baku buruk nama pak. Pucet nama biar kau. Tentu lah ya awak makan di kedai ayam daging randang. Bini ikan asin. Antu pucet bibir tu. Berbagi rahmat, berbagi nikmat. Ado makan bersama. Lain jaleh dong. Biar macam kabui. Oh anak muda besok menikah. Baru 1 hari, 2 hari atau 1 minggu, 2 minggu. Jalan-jalan. Beli jagung rebus. Beli kacang rebus. Segala macam. Masuk dalam kamar. Makan lagi bini berdua. Ada jampan sampahnya di apa tu? Di jendelanya. Besok menyapu saruk mintu awak. Nampak saruk baserak dia situ. Kata mintu, ya sempilik menantu dan ke namanya ni. Biarlah di depan makan ramai-ramai. Biarlah berebut dapat 2, dapat setengah, dapat 1, nak apa? Situlah letaknya nikmat hidup itu. Lain jelas. Iko nak bertiga kepala rumah tangga di rumah tu. Mak iko aku anak-anaknya. Dan seorang ko aku lakinya aku anaknya. Dan seorang ko aku lakinya aku anak-anaknya. 3 periuk dalam rumah tu. Makan masing-masing dalam kamar. Onde mah. Ambo kalau dapat dah mau bini macam itu biar nak berbini dan cari orang lain. Iya, untunglah bini dan tak pernah macam terbuka aja nya. Kalau datang ibu majlis taklim dan sikosok mudah-mudahan nak mau datang ke tapi ambo. Jumpa balik besok ke pesantren tu cari dah surah karapu tu. Nah, dona mandu andon dah. Kalau dapat dan bini mandu andon tu nak niat dah, tolok dah. Dengan si orang lain pedusi sebanyak. Tapi kini lain pula bo. Lain pula mau tengok anak-anak muda kau suruh bini pak dalam masalah hero-nya tu dan ni bagian tu. Bang bini lah bang. Enggak. Bini lah kadai kan lah ado. Parak lah ado jo. Atau kabau lah kadang lah. Bini lah. Aman ni do besok dapat undangan ni tu. Lah 2 bulan 3 bulan masuk ndak jo bini tu. Atulah anak muda kini ada sebagian ndak pasal hero tu. Lain juga tua-tua. Kalau tua-tua kau ingin menambah je kerja nak. Jadi berbagi rahmat, berbagi nikmat. Dulu awak sekali seminggu makan di rumah makan sana, makan situ, balik mau beranak, mau bawa dia kakak segala macam. Besok balik dibungkus 1, dibungkus 2, lewat di rumah orang miskin.
tinggalkan 1 bungkus, 2 bungkus di rumah anak yatim itu, di rumah orang miskin itu. Itu nama berbagi rahmat, berbagi nikmat. Awak tadi kan ibarat 380.000. Abalinan sawanan 2.000 sebungkus itu, habis kau lalu rumah miskin, tinggal makannya awak anak adik-adiknya. Itu nama berbagi rahmat, berbagi nikmat. Kau ama-ama ambo kau dulu tak kana dia boleh kalau ada main-main di muka rumah tu anak-anak ketek tu ya. Hayong siko. Saya sebentar ni. Dia dia kerupuk aku elok deh. Jangan cakap dah. Makan nama deh. Lah dia agak jauh main seketeknya. Tu nyek domam tu nyek domamnya jauh tak ya. Macam itu mak-mak aku diumpan dulu dia kerupuk, diumpan dulu jo lapik bugi. Jo ale namanya. Tuan. Kalau kini dah, hei, sikong, mangang sikong main-main kau. Letak tu sakit tuan. Pai sikong, siapa engkau? Tentu sakit hati anak kau ajar tua mak besok matilah ni. Jadi amak dan ayah membuat awak senang, membuat awak gelisah tu awak je kiranya. Lain jelas nah. Kini awak peloan. Awak kau lahir adalah fitrah, elok dalam hidup. Makanya dalam hidup tu perjalanan apa? Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada yang elok, ada yang buruk. Anan kau tu berapa orang kau? Ikut sila, pai sila. Campaan sila. Jadi 2 kau baca. Jadi kini awak kembalikan fitrah awak kau elok dan awak asal awak elok. Mudah-mudahan awak kembali ke hadirat Allah dalam keadaan elok. Amin ya rabbal alamin. Demikian ibu dan bapa yang terhormat di hari lah jam 6 kurang 3 jam lewat seperempat. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan bermakna. Ditambah lain kali insya-Allah. Biar waktu ambo seketek tadi pengurus tadi. Kampung ambo Kampar. Tinggal di Pekanbaru, di Panam, di pesantren pondok pesantren Darul Quran, kemudian bini surang, anak berampe, cucu 8, percaya ndak percaya terserah. Dek bini ambo surang masih ada jatah 3 lah. Siapa yang ingin mendaftar, pendaftaran masih terbuka. Syaratnya cieknya nemnya tinggi atau enggak? Awak nak mulutnya dan selera milihnya. Atau ya maknya dari tinggal di Pekanbaru. Kemudian namun tak berpanjang-panjang Bapak Ibu, setelah ini panitia mungkin menjalankan bakul untuk minta menanamkan ladang-ladang awak di siko. Mampu membuat 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, tinggalkanlah dalam bakul. Apa yang awak tanam, itu kan awak tuai hasil. Tidak pernah bertanam jangan mimpi menuai hasil. Yang ambo kepada seluruh pengurus dan kepada jemaah pamit, mohon izin melanjutkan isya ceramah di ambo di Sajunjung mak. Jadi dari siko ke Junjung kan agak jauh aja tu kan. Jadi kepada amak ambo, kepada ete ambo, kepada uda dan orang-orang tua ambo mohon maaf silap dan salah. Awak ulang balik. Ingin wak tenang, ingin aman, ingin damai. 1, rajin ibadat suami isteri. Yang kedua amak ayah jangan lupa. Yang ketiga silaturahim awak kau siapa menyapu tolong menolong. Yang keempat berbagi rahmat dan berbagi nikmat. Demikian izin dan maaf. Mai awak tanam aku apa doa plastik isi sila plastik saya. Tak perlu banyak-banyak, kapan perlu amih nanti tangan tu keluarnya. Ya, demikian dan terima kasih. Silap dan salah mohon maaf kepada kita bersama ambo minta pamit dan mohon izin berdoa sama Allah semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.